Pemegang kad OKU JKM kategori pendengaran dan pertuturan yang miliki lesen memandu Malaysia kelas D palang DA boleh mohon lesen vokasional PSV e-hailing. Bagaimanapun, mereka perlu dapatkan pengesahan kesihatan daripada pengamal perubatan berdaftar. Perundangan subsidiari di bawah kaedah 4, kaedah-kaedah kenderaan perkhidmatan awam, pelesenan dan kelakuan pemandu, konduktor dan penumpang 1959 pula telah menggariskan bahawa pemohon yang memohon suatu lesen vocational perlu memiliki suatu sijil perubatan yang menunjukkan dia tidak mengalami apa-apa penyakit atau kecacatan fizikal yang berkemungkinan mengganggu keberkesanannya dalam menjalankan kewajipannya sebagai seorang pemandu atau menyebabkan pemanduannya bagi sesuatu kenderaan perkhidmatan awam menjadi sumber bahaya kepada orang awam.